Chico, me tomaste. Hujan di tengah malam. Wow. So beautiful, so beautiful. Beautiful, beautiful. Ike. Niao. Ke. Ke. Potong pula dah. Nah itu orang nak potong. Dia kata dia nak hidup. Dah tu dia nak hidup. Dia nak hidup apa kita potong kok? Dia kalau orang tu salah je. Dia tu betul je. Tiko. Terapi. Aktiviti. On evening. Ju bandar. Go. Jo masuk tidur. Masuk tidur, masuk tidur. Masuk tidur. Duduk dulu. Makan.
Siap dah lipat baju. Orang lelaki pun boleh lipat baju. Okey. Itu saja video untuk hari ini. Jangan lupa tekan butang like and subscribe. Okey. InsyaAllah video aku akan lebih baik, lebih baik, lebih baik dan lebih baik. Yeah. Peace out and keep thinking positive.